Assalamualaikum. Hey guys, bersama saya Akmal Zakir dan saya merupakan graduan Universiti Kebangsaan Malaysia dalam jurusan Dakwah dan Pimpinan. Apa yang saya dapat ketika ini adalah kebebasan masa. Saya boleh membuat keputusan sendiri terhadap masa saya. Saya merupakan graduan yang tidak pernah bekerja. Saya tidak pernah melakukan apa-apa resume dan saya juga tidak menghadapi jam, tidak menghadapi 9 to 5, saya tak pernah punch card dan paling best, saya tak pernah dapat message ataupun saya nak WhatsApp ke bos untuk minta cuti, annual leave dan sebagainya kerana saya sendiri yang menetapkan keputusan terhadap masa saya sendiri. Kawan-kawan, hari ini saya boleh bersama family saya. Di mana mereka berada, saya boleh bersama mereka. Ketika mereka memerlukan saya pun, saya boleh ada di sebelah mereka. Hari ini saya juga mempunyai keuangan yang baik kerana pendapatan yang ditawarkan dalam MBA yang saya telah memperoleh pada hari ini lebih daripada kawan-kawan graduate saya. Okey, dan saya boleh bantu family. Ketika saya belajar dulu, saya boleh kurangkan beban mak ayah saya dan kini kita boleh bantu mereka sedikit. Yang paling best kawan-kawan, bonus tahunan dia macam manager punya pangkat yang saya rasa saya takkan dapat dekat dunia luar sana. Dan saya tidak bekerja pun takkan dapat di dunia luar sana. Saya rasa perniagaan Amway saya sangat-sangat awesome kerana perniagaan Amway terlalu mobile, terlalu di mana-mana sahaja. Dan saya boleh melakukan perniagaan Amway di Kuala Lumpur, di Johor, di Utara. Even kita pun pernah melakukan perniagaan di Sarawak. So saya tak perlu lokaliti dan saya rasa bebas pada Gen Y di luar sana. This is your time. Inilah masa anda. Kita fight. Kita jadi ejen perubahan. Dan Amway is satu platform untuk anda bina karier anda. Untuk anda memperolehi kebebasan masa. Dan meningkat lebih sedikit, anda boleh memperolehi kebebasan kewangan. You nak beli apa? Beli! Saya Akmal Zakir. Jumpa anda di Puncak Kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye!